tiga pun. Ush. Part time eh? Time lah. Macam mana nak kira ni? Bisa bikin apa saja pak. Bisa bikin apa saja pak. Dibanjuin lah. Dibanjuin. Oh, ada bakat tu punya. Banyak air nak kena habis ni. Tapi ni paling mahal ni. Bukan air yang mahal, cawan yang mahal. Supreme. Harap-harap ada hasil lah ini. Yang jatuh-jatuh ni. Ya Allah, hazanah Allah tengok ah. Allah Akbar. Untunglah ada kebun. Banyaknya buah. View. Mana? Kebun tu satu, view kebun. Masya Allah Akbar. Banyak buah. Lagi buah bil? Lagi yang ada tu. Yang tu pemandangan lain lah. Ya Allah, itu kiri durian lah depan ni bil. Nanti dah kaya bil, kau beli ni lah. Malaysia ni kau beli. Toki durian. Bukan, toki tudung. Toki tudung. Zainon. Masuk kebun tau. Masuk kebun tau. Ni Zainon ni kan? Ni. Yeah. Ni. Ni Zainon. Kita tengok apa hasil ada ni. Oh, masya-Allah. Subhanallah. Ha, yang dah gugur. Aku nampak dia bertenggek kat atas dahan yang. Mana? Nampak tak? Tenggek kat tengah ni. Ha? Dia dah dekat placing atas dahan lah. Tu ha kan. Dia macam buah anggur Ni pun durian dah. Tak, kata dia buah dia macam buah anggur ni. Ni cantik buah ni. Hijau dia lawa kan. Kak Syirah mana? Kak Syirah. Ni dah kena menghijan lah makan ni. Ya Allah, cantik dia view yang. Memang kena buat glancing lah sini. Okay. Kita... eye on. Dah dapat durian. Ya Allah. Kilo berapa ni? Sebabkan Nabil punya, so dia mahal lah. Mahal lah. Mahal. Sekilo 50. Sekilo 50. Durian kampung. Durian kampung. Oh, durian kampung sekilo 50. Betul nak pergi haji balik hari tu. Lima kolek cahaya, cahaya. Boleh sama. Siapa yang buat lah. Macam-macam. Bila mau buka, macam-macam. Di tempat sorok tu. Apa dah jan dah buka dah. Pertama. Buah pertama dah makan dah. Buah pertama guys. Buah pertama. Allah Akbar. Subhanallah sedap. Tuan-tuan lah, rasmi kan. Oh ni. Allah Akbar. Subhanallah sedap. Tuan-tuan lah, rasmi kan. Masya-Allah, masya-Allah. Buka satu. Ni. Tu esok. Habis ni saya bakar. Bakar. Ya Allah, ya Allah. Buat you ke tu? Kasut. Siang pokok bunga, cik. Ai. Pokok bunga ke pokok durian? Lalang ni siram ke? Gajian berpenuh. Tak mentang air bukit. Banyak durian je. Alhamdulillah. Tak tutup je air, biar je lah. Try malih.